Ini perkembangan yang baru kami terima, reman lelaki berusia 26 tahun yang juga suspek dalam kes pembunuhan Farah. Yang tamat esok bagi membantu siasatan kes pembunuhan bekas penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris Upsi Nur Farah Kartini Abdullah akan disambung. Timbalan Ketua Polis Ului Selangor Muhammad Aswi Muhammad Yunus berkata, suspek akan dibawa ke Mahkamah Masjiterit Kuala Kubu baru jam 9 pagi esok bagi tujuan semula reman. Sebelum in suspek direman 7 hari sehingga esok untuk siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.